Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbani wassalatu wassalamu ala syafi anbiya'i wa masal sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kembali kita membincangkan asas hukum tajwid berkaitan kali ini berkaitan dengan iaitu kalimah Allah iaitu lafaz al jalalah Iaitu dalam nama Allah itu. Baik. Untuk itu sila tumpukan perhatian Sahabat-sahabat semua di papan putih belakang saya Saya akan jelaskan tentang hukum jalalah Dan selepas itu kita pergi pada Lam ta'rif iaitu alif lam ma'rifah eh. Baik. Baik Kita pergi pada kalimah Allah dulu Baik Hukum ni Namanya hukum lam pada lapas Al jalalah. Apa mana lam yang Pada lapas jalalah? Lam yang ini. Eh. Lam yang Bertasri ini adalah dipanggil sebagai iaitu lam eh, ha? iaitu hukum lam pada lapas al-jalalah baik perhatikan sini saya nak tunjuk kalau kita bermula dengan kalimah Allah saja bacaan kita tak ada lagi tak sama apa kita nak baca kita mesti buat baris alif Allah eh, Allah sini pun sama juga tetapi apabila nampak eh, bila kita dalam kalimah Allah tu kita kena kenal dulu. Pertama dia ada hamzah wasal dan lam. Ini menunjukkan dia adalah terdiri daripada lam takrif. Karena selepas lam itu terdapat huruf yang bertasdik pula. Maka lam ini adalah huruf samsiah. Dan dalam lam takrif dia adalah alif lam samsiah dalam kalimah Allah ini. Kerana itu kita perlu kalau kita bagi baris alif pun kita kena perlu kepada diidramkan kepada huruf pelam yang bertasydid serupa juga kalau kita dia pada sini lah dan tunjuk kat sini dulu Misalkan kita, kita mula dengan baris alif Allah tak ada lagi kalimah lagi belum lagi maka kita idramkan dia baris alif tadi pada lam jalalah dan baris dan mula nak menyebut mestilah baris alif baris alif pastilah baca dengan tebal pada kalimah Allah itu Allahu eh? ni Allahi ke hi ke hu ke ha ke eh, tak terkira berdasarkan pada baris dia Baik. bila kita menyambung maknanya tadi kita baca idiam sam si pelas campur dengan tebal dua harakat ni bila kita berbaris baris alif eh? okey kalau kita berbaris nipis pula eh? macam kan baris nipis perhatikan sini Baris nipis dia berkaitan dengan huruf huruf sebelumnya. Sini sama juga. Bismillah. Eh, Bismillah. Pada kalimah Allah tu. Milla bunyinya nipis. Eh. Kalau tepat macam mana? Sini. Allah kalau kita mula dengan hamzah wasal. Kalau kita mula dengan kalimah berikutnya Masya Allah. Eh, eh maknanya dia terdiri daripada lam takrif tadi lam adalah huruf syamsiah Dia idiom syamsi Jadi kita idiom syamsikan kan dia Kalau hamzah kepada lam yang tajdi Ni roh bersiah pun pada lam yang tajdi Min amrillah Wah nipis Milla bismillahir eh. Bismillahi eh. Saya kata saya berhenti Okey Baik, mana kita dah faham lah eh. Baik Maknanya kalau kita nak sambung daripada berdasarkan huruf ni kalau dia berbaris alif maka dan baris waw tak anda dibaca dengan tebal dan baca dengan mat dua harakat. kalau nipis pun baca dengan dua harakat juga. Ni mana kan nipis min amrin lahi ma syaa Allahu dua harakat terbaca. Tetapi ada nota di sini Perhatikan tu, eh Tadi <tuh> saya tengok alih lam samsiah tu Huruf lam ni tu bertasdik Ialah huruf samsiah ni Huruf lam yang bertasdik ni eh. Baik notanya apabila kita wakaf pada kalimah Allah itu Pada kalimah Allah Baca boleh baca dua, empat atau enam harakat Dengan mensukunkan huruf ha Min amrin la Panjang lah ban bayi dengan ha jangan tengok la saja bi amrin la ha nipis kan baik sini Masha Allah eh bayi dengan ni pangkal hukum sini mesti berakhir huruf tu kan dia punya mahrasnya suara itu berakhir di situ baik. Baik, kalau dia apa wakaf pada dia tadi, tu saya cakap tadi. Pada kita baca panjang, boleh dua, boleh empat, boleh enam eh. Tapi kan naik dua-dua lah Masya Allah Tak apa eh? ha, Macam tu Tapi syar'at ah, sini Benda kita sambung Benda kita baca dengan Mak Jaya Siapa ni nampak ni Alif Pertama Hamzah kan Okey, Selesai Baik Selesai kita pergi pada Hukum Lam Ta'rif ta dia Alif Lam Ta'rif ta mana ya. kalimah tu terdiri daripada lam ta'rif juga eh? Ya. Kalimah Allah itu Baik, hukum lam ta'rif adalah alif lam ma'rifah Dia panggil alif lam ma'rifah Inilah alif lam ma'rifah Ar-Rahman, Ar-Rahim contoh sini lah Saya ambil sini, yang dekat sekali eh? Ya. Lepas tu Uh, ya, ada, ada non dan, kita pergi pada uh, no, Apa ni ni no, Syamsiah Ini berikan Maria Baik Kita nak faham dulu Lam ta'arif terdiri daripada dua keadaan Ataupun dua kategori Pertama Dia bermula dengan Hamzah Wasal Sini pun bermula dengan Hamzah Wasal Selepas tu lam tak ada tanda sukun Sini ada tanda sukun Dan selepas lam tu terdapat huruf bertajdik Sini pun lepas lam terdapat huruf bertajdik Tetapi sepa, di sini tak ada Lepas lam yang tanda sukun Tak ada huruf yang bertajdik Lepas tanda sukun tak ada yang bertajdik Berarti yang bawah ni adalah alif lam apa dia? Iaitu alif lam kamariah. Yang sini alif lam syamsiah ra. Sini huruf kamariah huruf qaf, Ka. sini pun wa huruf dengan kamariah kamariah eh. Jadi sebutkan dia punya uh, anak panah tu. Yang ni huruf kamariah tu sini ada, ada, ada dua kan. Jadi ini sama. Yang satu merah tadi. Yang ni dah ada dah. Eh. Dan satu lagi sini saya buat ni Huruf Ra tu okay? Ha, dia adalah huruf Syamsiah eh? Jadi Alif Lam ini kalau kita mula dengan bacaan ni Kita akan baca dengan Ar-Rahman eh? Maknanya kita idiam Syamsi kan Kita bagi baris Alif Bagi baris Alif Al, al di sini al al kawi eh, al kawi eh, yang sini al-wahid. Yang sini al iaitu di tasdid pada huruf ra yang tadi. Amzah eh mana amzah anu am, mana am, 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 mana amzah balis ra. rah ma ni Ar-Rahim Tapi sini tak boleh baca dia sebab dia ada huruf sebelumnya Jadi kalau huruf sebelumnya Bertemu dengan huruf Alif Lam Ta'rif ini Maka kita perhatikan dulu pada Lam dan pada huruf Selepas Lam kalau huruf lam itu tak ada tak, no apa tak ada tanah sukun dan selepas lam itu pasti ada huruf bertashdid dia adalah huruf huruf ra itu adalah huruf syamsiah sini huruf ra sini huruf syamsiah maka hendaklah kita idam syamsi kan eh, huruf sebelumnya misalkan ada sini ha pergi pada raw eh, jadi contoh ada dekat sini saya tunjuk saya. sini hil sini nil dan Rahim eh? Maksudnya kita idgamkan nun pada huruf ra Sini kita idgamkan huruf ha pada huruf ra Hir daripada pangkal halkum Boleh dapat faham eh? Baik, bagi huruf kamariah boleh perhatikan Pada lam itu sini ada huruf ber, bertanda sukun Tengok perhatikan sini Jadi mana kita kena baca huruf sebelumnya tu Pada tanda sukun tu misalnya kata ha alif Kita akan baca pada tanda sukun Hal eh? Sini, misalnya kita kita ambil satu huruf Huruf berbaris alif, baris suar ke baris ya, Huruf baris alif ke baris suar, baris ya. Kalau dia permulaan kalimah Al-Rahman tu kita buat baris alif saja Al-Qawi tu kita buat baris alif Tapi kalau misalkan dia bercampur dengan huruf Ada baris alif, baris suar Kita kena idgamkan eh, Yang ni atas diidgamkan, yang bawah dibaca dengan Izzah Kamari Huruf tu kita baca dengan lam yang sukun Ini huruf yang atas ini Samsiah, kita baca pada huruf Samsiah tu Yang berdashdi Dapat eh? Okey. Jadi Uh, bacaan ni, yang bawah ni Izzah Kamali Yang atas ni bacaan Apa dia? Bacaan Iram Syamsi eh? Iram Syamsi Dan, lihat tu Pada huruf lam, tak ada tanda sukun Selepas huruf lam Terdapat huruf bertajdik Nampak tak? Di sini Izzah Kamali, apa dia? Pertama, pada huruf lam, ada tanda sukun Selepas huruf lam yang sukun Tiada tajdik Huruf ni tak ada sedikit. Ni huruf kamariah. Yang ni huruf syamsiah. Huruf yang bertajlid itu. Okey. Jadi itulah jelas dia. Tentang hukum tersebut. Maka supaya kita tidak keliru. tu hukum. Hukum lam ta'rif terbagi kepada. Alif lam syamsiah. Dan juga alif lam kamariah. Apabila alif lam syamsiah. Terdapat huruf yang berbaris sebelumnya. Tidaklah kita idamkan kepada huruf syamsiah itu kalau kita membaca bermula dengan hamzah wasal kita beri balas alif dan naklah kita idghamkan pada huruf ra yang bertashrik Itu juga huruf samsiah itu tetapi bagi huruf kamari pun sama juga tetapi kita akan baca dengan lam yang tanda sukun tu dulu hamzah alif lam al banyaknya al qawiy mabai dan kemudian Kerajaan yang baris ada Kerajaan baris, baris ada al wahid ul an maksud kata hamzah ul wahid il wahid macam tu kan lebih tu maknanya berdasarkan kepada huruf sebelum suruh alif lam kamaria. Ya. Okey, selesai. Baik, itu saja. Eh. dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan sahabat-sahabat dapat memahami apa maksud iaitu lam hukum lam pada huruf kalimah Allah, lam pada al-jalalah, eh. dan juga apa itu alif lam takrif. Eh dalam al jalalah seni berada, ada ada juga alam takdir okey okey itu saja yang saya dapat jelaskan kita jumpa lagi di siri yang lain